Olha o meu Assalamualaikum semua tolong tolong DM makcik saya. Tadi ingat tak tidak kalau makcik saya tak masuk, ah kita buat live kita-kita je lah. Kita buat live kita-kita je. Okay dia sibuk Tapi dia dia cakap dia nak, nak live dengan saya Saya pun tak tahu Betul ke Eh mana surah tadi Wa qala syaitan Lama qudiyal amru in Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum Makcik dah ready ya Allah seram pula aku Aku yang seram Assalamualaikum. <laughs> Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengar tak suara mak cik? Dengar. Dengar cik dengar. Ambo okay. mak cik pakai filter, pakai filter. Hmm, Hanan yang buat. <laughs> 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 Macam pakai filter orang. Macam so, kita pakai filter orang juga. Okay. Okey. Kau kena, kena jauh Sama. sikit. Kena jauh lagi. Eh okey lah. Tak, jarak makcik okey lah. Okey. Ya, eh, aku benda ni okey. Tak apa makcik pakai filter tu. Awas oh, pakai ni. Tak nak lah. Tak nak. Lah. Nampak tua macam tu. Eh memang nak nak duet dengan makcik. Macam mana memang macam gini. Oh sesuai. Okey lah.

Okay. Um, apa benda Idin Ramli masuk berkongkan dia kan. Okay. okay. sekarang kita kita fokus pada tajuk yang makcik letak dakwah dengan seni. Okay ramai yang tanya apa benda macam mana dakwah tu boleh boleh dikaitkan dengan seni. Kenapa makcik sendiri memilih tajuk macam ini? Belum makcik. Tanya -kan. makcik ke? Yelah dah makcik yang buat tajuk Okay <laughs> Okay lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, ya, makcik. yang makcik kasihi uh, Fawaz, Ustaz Furqan Fawas hmm. Fawaz ataupun yang biasanya makcik panggil Alang. Uh, wow. kemudian uh, makcik kasihi, yang kat makcik kasihi semua peminat-peminat Alang lah. Uh, uh. Ya, yeah. uh, follower-follower Alang kan. Uh, okay. Muslimin muslimat, adik-adik, anak-anak semua sekali. Alhamdulillah uh, pada malam ini Allah berikan kelapangan ya kelapangan a uh, jadi uh, dapatlah uh, ustazah uh, bersama-sama dengan anak saudara ustazah untuk sebuah tajuk, tajuk yang kita nak bincangkan pada malam ini uh, Bukanlah secara formal sangat jadi nanti uh, apa ni Ustaz Fawaz boleh tengoklah kalau ada soalan-soalan tu tolong uh, uh, tolong sampaikan mak cik ya. Jadi boleh, boleh. Uh, kita boleh. jadi macam macam tak formal lah ya. Uh, tajuk kita tu adalah dakwah melalui seni uh, melalui sebab meraihkan meraihkan uh, okay. kepada Uh, untuk kita faham lah, kita faham uh, kita ber berapa kita live kita menggunakan medium uh, uh, Instagram, kan macam Ustaz Furqan Fawaz buat dan ramai lagi orang lain ya yang buat macam ni kan Facebook dan sebagainya uh, kita kena tahu apa tujuan dia uh, ya apa tujuan dia uh, bernasyid, mencipta lagu kan ya uh, Dan macam-macam lagi lah. Ya, yeah, kreativiti-kreativiti yang anak-anak muda buat sekarang Ya, yeah? uh, dan makcik pun pernah muda juga Pernah muda makcik ya, eh? makcik masih, -masih pernah, muda lagi Pernah, masih muda Mem Memang masih muda, tapi pernah, <laughs> pernah, pernah muda sangat uh, Sekarang muda, muda. Uh, pernah muda <laughs> sangat <laughs> <Dan> Pernah, pernah <bantuk, laughs> uh, uh, Pernah ya, pernah uh, Jadi, uh, makcik dah melalui zaman tu Tapi zaman yeah. makcik muda sangat dulu Uh, mungkin lain tak turun. sama macam uh, tak sama macam zaman sekarang. Jadi sebab itu makcik nak bagi panduan pada anak saudara hmm. makcik ya, okay. pada anak-anak uh, semua, pada adik-adik, sahabat-sahabat semua, uh, supaya kita faham dulu bahawa uh, sebenarnya keterlibatan kita dalam masyarakat, kan, ya, uh, kita memenuhi ruang masa kita dengan uh, menyampaikan, kan? kita uh, macam tengok macam Ustaz Furqan kan uh, mengajar taranum ya memperkenalkan taranum khususnya kan ya betul, uh, tentang al-Quran dan sebagainya itu mestilah dalam konteks dakwah da uh, mesti dalam konteks dakwah Dalam betul. konteks tablil Iaitu menyampaikan uh, Bukan bukan uh, bu Jangan sampai terkeluar daripada Ataupun jangan sampai Tak ada kaitan dengan dakwah Ah uh, ini nombor, ini nombor satu makcik nak pesan. Ah uh, ya. Okay. Yeah? Uh, makcik pesan tapi ramai yang dengar. Okey, nak pesan nak dengan Furus tak Furkan Fawaz. Okay Ah uh, sebabnya benda ni memang tak dapat elak. Ini zaman-zaman sekarang ni tak dapat elak. Makcik pun anak-anak makcik ada yang hide makcik juga. Makcik tak dapat tengok eh. dia live. Uh, dia hide makcik. Dia hide makcik. Tengok-tengok dia live. Lah. Siapa? Siapa tu? Uh, adalah. <laughs> Dia buat ha, tak. dia buat live dia berdakwah ke dia dia main dia main question ke apa benda berapa-berapa. Uh, maknanya dia sedang dia sedang berkreativiti. Berkreativiti uh, berdakwahlah. Dia sedang berkreativiti nanti dulu belum berdakwah lagi. Okay, ah uh, maksud mak cik, maksud mak cik macam ni, setiap orang tu dia ada kesenian dalam diri dia. Senian. Dia ada nilai kreativiti dalam diri dia. Sebab itu makcik walaupun ada anak makcik segelintir yang hide makcik daripada tengok dia orang live. Tapi makcik tetap tengok juga. Ah, makcik tengok pakai IG mak... apa tu? Ya, yeah, maknanya makcik lebih kreatif daripada diorang. Lebih kreatif Maccik lah. Pakai, ah, makcik pakai IG banyak lagi lah yang lain. Makcik dapat Aish. tengok juga. Ah, jadi, Uh, sebagai seorang ibu kan, makcik tak, makcik tak larang, makcik tak larang, makcik tak kata apa Makcik hmm. nak bagi anak-anak tu ataupun siapa pun maknanya okeylah dia keluarkan dulu sisi kreativiti yang ada pada diri dia uh, hmm. Kan maknanya kita nampak macam sekarang makcik dah lama dah follow Ustaz Furqan Fawaz ni Mungkin Terlalu makcik antara dia. follower yang pertama kot Bila buka hey, IG, dulu IG kena hack bukan ya? Ah, uh, uh, masa IG yang pertama tu makcik pertama lah follower Uh, tapi bukankah ketika mana IG Furkan Fawaz kena hack, macam antara orang yang bersungguh-sungguh untuk berusaha menyelamatkannya? Betul, makcik, betul. Dan akhirnya okay. tak dapat selamatkan. Ah, uh, Ya tak dapat selamat eh, tak apa Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maknanya Allah bagi tu cantik sangat. Asasnya memang cantik ya. Yeah? Okay, jadi uh, kita mungkin pada pada asalnya kita buat tu kerana nilai kreativiti yang ada pada kita. Ha, kerana seni yang ada pada kita Mungkin ada sebab lain hmm. Banyak lagi sebab lain Betul tak Ustaz Furqan Fawaz? Betul betul Dengar tak? Clear tak? Makcik dah upgrade eh. tau Internet Dia, dia tengah okay like okey Okay ha, uh, Jadi Jadi kan makcik nampak Orang-orang oh. muda Apa semua Okay gunakan uh, Live Facebook Live IG dan sebagainya Okay lah gunakan kreativiti tu tetapi apa mm -hmm. yang makcik nak sebut ialah jangan rendahkan nilai. Setiap kreativiti uh, yang kita lakukan itu, ma apa maksud makcik merendahkan nilai? Ketika mana kita tidak meniatkannya sebagai dakwah da untuk melangsungkan dakwah yang pernah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ah. jangan rendahkan. Jangan Betul. rendahkan nilainya kerana cita-cita uh, ataupun keinginan-keinginan yang lari daripada konteks nak mengajak manusia ke jalan Allah. Ini macam cakap terang-terang je ni Ustaz Furqan Fawaz. Betul, Kepada anak -anak je. Kepada anak-anak semua. Ah, terang-terang terang je. Lepan tak ada kan makcik tak je. ada Makcik tak ada nak selindung-selindung Sungguh makcik kata jangan, jangan. Aa, Kita jangan guna IG Semata-mata nak cari duit Kita jangan Betul. guna IG Semata-mata nak cari populariti Semata-mata nak cari cik. glamour Benda tu semua tak kekal Sebab tak tu kekal. makcik cakap awal-awal kan? Apa dia Kita belajar mujahadah Untuk apa Memberikan niat Menanam niat Niat ni macam benih Aa, Daripada benih tu lah Pokok tu akan tumbuh Uh, jadi bayangkan kalau kita tak letak benih ni benih kita buat ni kerana nak mengajak manusia dakwah manusia kepada Allah. Jadi kalau benih pun kita tak tanam pasti pohon yang akan tumbuh tu bukan pohon dakwah. Ah, kan betul tak safurkan. Makna kalau betul. kita tak tanam benih tu mesti nanti pokok-pokok yang yang akan tumbuh tu sesuai dengan benih yang kita tanam. Kalau kita betul. tanam benih dunia, maka pokok yang akan rimbun adalah pokok keduniaan. Kalau kita betul. tanam benih nafsu, maka pokok yang akan subur adalah pokok nafsu. Kalau kita uh, tanam benih uh, semata-mata kemasyhuran, uh, populariti dan sebagainya, pohon itulah yang akan rendang. Pohon itulah yang akan subur. Ya, menyelangkupkan kita pun pohon tu jugalah. Jadi sebab itu, makcik terpanggil memberikan nasihat pada anak-anak muda. Uh, macam Ustaz Furqan Fawaz selalu dapat nasihat kan? Daripada Umi kan? Ya? Daripada Abah. Ya, sentiasa bagi bau, nasihat baru, nasihat. Baru-baru je, sahaja. baru, baru je dapat. Baru je dapat. Baru kan je. maknanya maknanya bukan baru pertama hari ni dapat maknanya dapat lagi kan hari ni kan ha, dapat sentiasa ha. dapat Ah eh. ha, sentiasa hmm. dapat ha, jadi macam tu lah sebabnya uh, mesti letakkan kreativiti uh, yang kita buat usaha yang kita buat ya yeah, uh, adanya effort kita tu kerana kita nak mengajak manusia ke jalan Allah. Uh, jadikan seni kreativiti kepandaian kita tu sebagai sebagai wasilah ataupun disebut uh, sebagai pendekatan uslub dakwah mengajak manusia kepada kepada Allah. Nanti hati kita akan tenang. Kenapa? Sebab pokok tu akan tumbuh subur, akan rendang ia ya, akan bertahan lama. InsyaAllah akan istiqamah. Ha, itulah pentingnya kenapa makcik kaitkan seni-seni juga. Ya hmm. dan kita tapi kita mesti letak niat untuk adawatu ilallah ajak manusia kepada Allah macam-macam kreativiti sekarang dengan teknologi kan Ustaz Furkan Fawaz Betul. kan ya ha, dengan teknologi kadang-kadang nampak macam kita ada kat pantai padahal hmm. kita dalam fasa PKP hari tu kan ya hmm. kat dalam rumah tu je kadang-kadang tentang dalam bilik tu pun tak kemas pun bilik tu hmm. bukan bilik Ustaz Furkan ni kalau ada yang lain lah ya bilik Ustaz Furkan selalu kemas kan kemas hmm. kemas boleh tengok. Alhamdulillah alhamdulillah ya okay. hari tu pun makcik dah bagi dah bagi consultation kan uh, supaya deko. bilik tu uh, ya yeah, deco letak warna warna apa Ustaz Furkan masih ingat lagi apa yang makcik kelabu, bagi pandangan kelabu ni? kelabu pink kan? Eh kelabu, kelabu. kan kelabu pink. Kelabu apa makcik? Kelabu, kelabu dengan warna orange lembut. Warna orange lembut. Tapi tu lah awak ha. tak ikut lah Bantai pink. Tak apa, tak apa. Sebab bajet tak ada kan? Eh bukan. Masa minat Betul. pink. Tak boleh. Makcik dah tegur hari tu. Tak boleh minat pink orang lelaki kan? Ha. Ya ambil Masalah warna kelabu. je Apa ni tengok ni? Tak boleh tak boleh bagi Hanan, bagi Hanan. Hanan eh. ada warna hitam. Tukar dengan Hanan tak nak. Okay makcik kita ada soalan lain. Apa cara dakwah yang paling berkesan? nanti makcik belum habis lagi yang pertama. Oh tak, tak habis lagi makcik eh. Kita, kita, <laughs> jam, kita live sejam je makcik. Jangan lama. Tak, masih kena cakap tu ikut ya kena cakap tu apa ni ikut flow mak lah sebabnya okay, mak cik tak tuk -tuk. nak tak faham tajuk tu. Okey, satu tuk -tuk. tadi yang satu hmm. dah faham dah Ustaz Furqan faham. faham kan? Okey. Yang kedua, kenapa kaitkan dakwah dengan seni? Sebab berdakwah tu memang memerlukan kepada nilai yang halus. halus. Ha, ada orang berdakwah, tapi nilai dia tak halus. Ha, ada orang berdakwah, tapi dia mungkin tidak dikurniakan Allah uh, apa ni uh, kemahiran seni. Kecerdasan seni ha. Ada orang macam tu Setiap yes, orang ni Allah bagi macam-macam kan Jadi Betul. alangkah beruntungnya Anak muda yang Allah berikan mereka ni Cerdas seni ha. Kecerdasan seni Maknanya suara dia merdu Boleh nasyid Kalau ngaji tu ya Allah Lunaknya suara dia Sekejap taranum bayati Lepas tu dia tarik pula ha? Jiharkah Betul kan tu Ya. Betul kan, Cik? Ha, betul. Lepas tu, lepas Jangan tu dia depan tenang. pandang, pun dia ha, daripada pandang. Ha. Ah, kan? ha, lepas tu dia tenangkan balik dengan bacaan nahwan. Ah, ha, betul nah, eh? Nahwan. Ha, ah, lepas tu dia bagi catchy sikit dia nyanyi. Ya, taranny meras. Yes, betul tak? Allah. Betul, Cik. Ah, <laughs> ha, jadi <laughs> orang itu Allah telah Allah telah berikan dia kecerdasan seni. Maka masya-Allah, hmm. lebih hebat lagi nanti. Ha, lebih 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 bagus dia punya pendekatan. Jadi dalam dakwah kena ada seni sebab nak masuk hati manusia tu paling halus. Cuba cakap nak pakai apa masuk hati manusia? Nak pakai MRI, nak pakai alat apa? CT scan? Kita tak tahu macam nak masuk. Maknanya benda tu terlalu halus. Jadi sebab itu bila kita berdakwah mesti dengan cara yang halus sangat yang boleh masuk ke dalam hati manusia yang sangat halus. Masya-Allah, at-tariqu ila al-qulub cara untuk masuk dalam hati hmm. manusia. Ha, itulah bolehlah soalan lain lah pula. Jadi uh, kena guna psikologi macam kan? Betul. Betul tak? Con okay. Contoh kan. Okay, soalan kan? seterusnya yeah. eh. Uh, okay macam mana ni? Okay soalan. Contoh. Hasan Al-Banna kan? Contoh contoh. Hasan uh, Tengok Hasan Al-Banna eh. uh, sebab macam ni, sebelum kita cakap apa dengan orang, sebelum kita sampaikan mesej pada orang lain Pasti di sana ada seni dakwah tu. Ya, yang akan menarik minat seseorang. Jadi Hassan Al-Banna ketika mana bertemu dengan seseorang kat tepi jalan je. Kat bus stop je pun. Hmm. Kemudian dia pun berkenalan. Dia bersilaturahim. Bertanya siapakah nama kamu, wahai akhi kan? Ha, kemudian hmm. orang tu pun memperkenalkan dirinya. Kemudian dia pun tanya apa hajat, dia nak ke mana. Orang tu pun kata dia nak pergi ke kenduri kahwin anak saudara dia. Ha, tengok ya. Hmm. Tapi kemudian setelah beberapa bulan ataupun mungkin beberapa tahun bertemu kembali Hasan Al-Banna dengan laki-laki tadi lalu Hasan Al-Banna telah menegur beliau dengan menyebut nama beliau. Ha, padahal jumpa sekali je. Lepas berbulan, lepas bertahun. Ingat nama dia bahkan Hasan Al-Banna telah bertanya Syih Hasan Al-Banna telah bertanya kepada beliau apa khabar anak saudara yang dia ziarahi tahun lepas ataupun beberapa bulan yang lepas tu. Oh. Masya-Allah ketika itu ya ketika oh. itu orang tu terpesona dengan Al-Banna bukan kerana dakwah yang dia sampaikan dia belum sampaikan apa-apa dia Betul. belum baca ayat Quran dia belum sampaikan Betul. hadis nabi tapi Betul. seni dia seni Betul. dia dalam mengambil hati orang lain Aa, seni dia dalam memukau dakwah ini sihir ada sihir dakwah ada sihir dakwah ni Ha, jadi hmm. kalau nanti Fawaz ya jadi seorang pendakwah kan kepada Allah mengajak manusia kepada Allah bila jumpa dengan mana-mana mad'u ya ha, kita kita ada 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 perhatian untuk berkenalan untuk mengenal mengingat nama dia setiap orang adalah penting dalam hidup kita ya Masya jangan Allah. pandang orang jangan pandang orang remeh alah bukan siapa ya? dia pun follower dia empat orang je IG dia kita pandang remeh orang tu Betul, fake ya, account Fake <laughs> <pay> account tu <laughs> Kan, jangan hmm. macam tu Kenapa? Sebab kita ni bawa mesej Islam Jadi tu maksud makcik Mengaitkan dakwah dengan seni Seni dengan dakwah Betul Tapi makcik, macam kita kan Kalau makcik sendiri Mesti ramai sangat yang, yang DM makcik Betul tak? ramai DM tanya soalan apa semua. Uh, bukan, bukan uh, sangat ramai kita nak kita nak, nak bagi masa, nak jawab soalan dia orang lagi. Lepas tu kadang kita pernah jumpa kat mana-mana, kita pernah macam Alang pun pernah pernah ceramah kat UC eh? uh, men. Hmm. Padahal benda baru tahun lepas dah tak ingat dah siapa yang kita ceramah tu. Siapa dah budak yang kita kita berborak tu dah tak ingat. Jadi macam mana kita nak hmm. capai tahap asal Albana tu, nak? Ah itu Bizarre. itu seni dia. Ah kat situ seni dia. Ah ya, yeah. maksud dia hmm. macam ni. Kadang-kadang um, orang DM kita ramai, orang message apa semua. Okey, hmm. pertama kita mesti jujur. Ya, yeah, kita mesti jujur. Maksud jujur tu kita mesti ada uh, effort, mesti ada usaha kita untuk membantu jawab sikit sebanyak yang kita boleh pada kadar kemampuan kita. Uh, jadi, hmm. seni yang lain, macam mana cara dia? Kita baca kan, kita tengok, oh masalah dia lebih kurang sama. Uh, jadi, hmm. kita pun buat satu live ke, buat ceramah, tajuk yang terus menju menjurus kepada memberikan soalan solusi, dia. memberikan pandangan pada soalan tadi. Jadi, menyenangkan kita kan, sila rujuk, hmm. saya ada kuliah, ada ceramah, tajuk sekian-sekian, insyaAllah menjawab. Kalau tak, teruk juga nak jawab soalan pasal haid. Ya, yeah, Kalau ada seratus hmm. orang tanya pasal haid, Ya tak larat ada tangan kita nak type kan, ah, tapi kita senang hmm. cakap. Okey subscribe je IG Ustazah Nur Hafizah Musa TV Online. Ah, nampak ah, tak promosi itu? Promo, eh. Promosi <laughs> itu seni promosi, ya. Yeah? Eh, Okey. Ah, jadi sebab ada. apa? Sebab kat dalam tu dah ada dah. Jadi jangan selalu tanya-tanya kan, nanti kita pun hmm. tak mampu kita manusia biasa. Bila kita Betul. jumpa orang kita tak kenal orang kita tak kita pun tak nak nanti orang tu tersakit pula hati dia dengan kita. Jadi apa yang kita nak buat bila kita dah bergelas seorang pendakwah yang orang mungkin kenal, okey kita kena jaga akhlak, sentiasa manis muka. Bila manis muka, orang kita kenal, kita tak kenal, insya-Allah tak berasa hati. Betul tak Ustaz Furqan? Betul, ha. betul. Jadi kalau kita dah masuk ke dalam alam dakwah, biar kita jadi orang pertama yang memberikan salam. Soal kita kenal tak kenal itu belakangan cerita. Jadi bila kita yang sentiasa mendahului persahabatan, perkenalan, assalamualaikum, pengkhabar, biarlah dia tak kenal kita pun. Ya, yeah? kalau dia kenal kita pun alhamdulillah kan. Jadi kita dah menegur dia. Kalau dia tak kenal pun tak ada masalah. Itu Islam suruh, Nabi suruh. Ya, yeah? supaya kita ifsy salam, menyebarkan salam. Okey, kalau misalkan kita tak kenal, kita merendah diri, kita tawaduk, kita manusia biasa. Betul. Kadang-kadang ada orang bila jumpa kita terus tanya, "Ah, kenal tak saya siapa?" Saya siapa? satu hal juga kan? Jadi kita jawab tu dengan akhlak. Masya Allah, kita pernah bertemu ya. Tapi itulah ya, saya ni macam ni lah. orang kata kalau kalau jumpa orang Kelantan kat, kau yang gini lah. Gini lah ustazah ni, koho, koho tua dah lah. Ya, tak berapa nak ingat dah nama-nama ni. kita tu pandai-pandai lah. pandai-pandai kecek lah. Ya, pandai-pandai bercakap. Oh, aloh. Tok, tok beher, makcik. Tok beher. Kohor tu dia? Kohor. Alcohol tu maknanya slow-slow makin tua ha, Macam oh, tu slow, slow, slow. Ha, slow. Jadi kena pandai Kena pandai beradab, berbicara Itu seni dia ha, Sebab kita jangan ingat orang hanya Ambil poin dakwah kita dalam ceramah kita Saja, dalam live kita Saja, tapi pada kehidupan harian Kita juga, itu adalah Mesej dakwah kepada orang lain Itulah dia Ustaz Fawaz Tentu eh macam-macam eh. Jadi hmm. sebenarnya dia orang ni lebih kepada dia orang ni faham seni ni mestilah nyanyian. Uh -uh. Jadi adalah soalan macam mana macam buat lagu kerinduan kami. Mana dapat idea. Okey, um, ada um, dia macam ni, kita kalau kita tengok psikologi manusia ni, manusia hmm. ni dia ada yang lebih dominan pada diri dia. Ada orang hmm. dominan sangat dari sudut uh, dari sudut macam mana ya? macam nak cakap bahasa yang mudah ya Dia dominan dari sudut pemikiran uh, Pemikiran maknanya dia logik orang yang apa-apa apa-apa hal -apa, apa -apa dia nak logik kan Tapi ada orang tu dia dominan dia dari sudut uh, jiwa perasaan Kadang-kadang uh, kalau dalam bahasa-bahasa lain kita panggil orang yang guna otak kanan lah otak kiri lah Macam tu lah Ustaz Furqan ya Betul. Ustaz Furqan ni lebih dominan otak kanan ke otak kiri? Uh, Kedua-dua <laughs> Okay, tak apa nanti, ma nanti maci akan scan, ya, yeah? insya Allah. Scan, okay, scan, uh, okay. scan. Jadi osteot orang tu lain-lain. Jadi mm -hmm. ada orang tu dia memang uh, dia memang memang lebih kepada seni seni yang kita maksudkan maknanya ada ilham menyanyi apa semua kan, ya? Yeah? Mm -hmm. Jadi macam makcik ni yang mak, tak. Mm -hmm. Walah alam lah tak kita pun cuba mengenal diri kita juga kan. Dia kuat sikit pada pada elemen emosi, perasaan. Oh. Ah, uh, mak makcik ni lebih pada elemen emosi perasaan lah banding dengan logik. Nah, uh, yeah? ya. Jadi uh, banyak benda yang banyak benda yang makcik ni kena meluahkan sebab emosi makcik tu kuat jadi kalau pandang sesuatu tu dia akan dia akan dia ada elemen emosi yang sangat kuat jadi hmm. mudah untuk orang yang ada kekuatan Uh, emosi untuk dia mencipta lagu uh, untuk dia menghasilkan sesuatu kan ya yeah? jadi macam itulah maknanya pada usia makcik ketika itu dah 40 tahun lebih kan uh, masa tu makcik dalam kereta dengan mm. dengan kawan sahabat makcik kan Kak Rohaya kan ya yeah? kat Rohaya ah uh, masa tu masa tu musim Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam jadi mula-mula makcik selawat-selawat je dalam kereta kan tapi lepas tu Makcik rasa macam nak meluahkan. Nak meluahkan sendiri. Macam mana luahan kita pada Nabi SAW. Hmm. Jadi makcik pun uh, nyanyi-nyanyikan. Kita selalu kan daripada kecil kan suka nyanyi lagu reka-reka sendiri kan. Lepas hmm. tu teringat dah lirik dia kan. Ha. Oh, Jadi makcik macam ah gitu kan. ah, macam tu. Allah. Daripada kecil Ustaz, suka buat Ustaz, lagu. Ustaz, ya Ustaz Furqan Fawaz nak cerita kan. Hmm. Uh, masa makcik sekolah rendah dulu. Makcik sampai hmm. boleh berniaga. Berniaga hasil seni lagu. Maksud bukan macam ni hang. Makcik ada satu buku ni masa sekolah rendah tau. Ada satu ah, buku. Makcik cuma tulis tajuk je kat buku tu. Kawan-kawan makcik kalau dia nak tajuk mana-mana untuk makcik nyanyikan ataupun makcik ceritakan cerita tu, dia bayar kat makcik 10 sen. Contoh eh makcik tulis tajuk Ibuku. Dia Ibuku. Anakmu, anakku jua. Ha tulilah ini makcik masa kecil dulu. Itu bahagian empat buku cerita. Yang bahagian buku yang lagu pula, lagu uh, contohnya uh, Jiwa Kumerana. Sebenarnya makcik cuma tulis tajuk. Makcik tak tahu lagu tu macam mana. Makcik pun tak ada lirik lagi. Nanti kawan sebelah ya, makcik lirik. bila sampai-sampai kat sekolah, belum perhimpunan kan. Uh, dia pun pilih lagu. Dia kata aku nak lagu ni lah dia kata. Uh, dia dia pilih lah. Tengok contoh lagu uh, Diriku Merana. Dia bayar seposen dengan makcik, makcik pun terus nyanyi ikut pandai makcik nak nyanyi Lepas tu dia, dia kata best juga Menggunakan tajuk tu lah <laughs> Menggunakan itulah. tajuk tu Ah ha, Itu kalau dia ha, ha kan lah Jangan oh. suruh nyanyi dua kali, makcik dah tak ingat Ah Sekali tu lah ah, dapat Sekali tu je, kalau orang lain pilih lagu yang sama, lagu dah lain Maknanya itulah. orang cakap kecil-kecil hmm. Kecil -kecil dah meniaga makcik eh <laughs> Maknanya ah, macam tu lah makcik-kecil tu kalau yang buku cerita, mm -hmm. ah, pilihlah. Ah, cerita apa? Nanti mak akan cerita sama nangis-nangis lah kawan depan tu. Sedapnya lah cerita tu, kononnya lah. Ah, tapi oh. nanti orang lain beli pula sepocen, cerita tu dah jadi lain. Agaknya itu adalah gambaran... Uh, Kotak mak cik kreativ... kanan ke kiri. <laughs> tak tahulah. Ah, itu kreativiti masa kecil-kecil. Ah. Jadi benda tu cuma mungkin kita sibuk eh kita dah belajar apa semua kan tak adalah buat cerita macam tu dah kan hmm. ya tapi maknanya dah adalah sikit sebanyak ya apa yang Allah dah tunjukkan kan uh, jadi yeah. bila makcik pun uh, nyanyilah nyanyi seorang, -seorang kan lagu kerinduanmu ya Rasulullah dan makcik nak makcik bila makcik nyanyi sekali tu makcik tak lah betulah makcik pun tu, memang jenis tak ingat tajuk lagu sendiri ya eh tak ingat makcik bos sekali tu betul dah tak ingat lah apa tadi tak ingat dia. lah ya uh. jadi uh, makcik yang nyanyi, nyanyi tu lepas tu Kak Rohaya ni adalah uh, adalah peminat fanatik makcik Kak, uh, kak uh. Ayah kan kalau makcik jadi dia, dia rakam dia rakam, uh, uh, dia rakam dia rakam so bila rakam lagu tu lebih lasting lah dapat diguna pakai sebelum-sebelum ni lagu tak boleh pakai sebab apa tak pernah rakam jadi uh, bila Kak Rohaya start rakam Okey lepas tu makcik pun mas, rasa macam uh, okey boleh bagi pada anak saudara kan uh, boleh commercialize kan lagu tu sebab kita niat pun lagu tu supaya apa mengajak manusia untuk ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi okeylah kita pun pergilah uh, kepada step-step berikutnya sampailah uh, lagu tu pun uh, apa ni Ustaz Furqan dengan Afi Baihaqi kan uh, dah hmm. dah masukkan dalam YouTube semua kan jadi alhamdulillah hmm. Okay Makcik, um, macam mana Cik, cik ha? um, mm -mm. yang paling susah, soalan ni paling susah sebenarnya tapi diorang suka tanya. Mm -mm. Uh, suara perempuan tu aurat. nah okay. Jadi, okay. Ni, suara... Sa sabian, Sabian tu macam mana? Okay, Elisa uh, Makcik okay. Mm. okay. bagi hukum dulu ya, Makcik cakap lah. Lah. Okay, asasnya suara wanita tu tidak aurat. Okay, rakam-rakam okay. semua rakam asasnya suara wanita itu tidak aurat. Mm -mm. Aa, jadi suara wanita tu tidak aurat, mana digunakan dalam percakapan seharian, mengajar, mm. komunikasi, berurusan ni muamalah yang biasa ni lah, Jadi tidak aurat. Tetapi ketika mana suara wanita itu mendatangkan maknanya boleh mendatangkan fitnah ya, boleh uh, menaikkan syahwat ya dan mm. sebagainya ha, diperalun-alunkan yang menyebabkan boleh apa kelalaian dan sebagainya Ah ha, ketika itu suara wanita itu boleh jatuh haram pula diperdengarkan dengan cara hmm. yang demikian okey sebab itu ulama berbeza pandangan tentang wanita yang taranum Quran kan hmm. Ah ha, yang mengaji Quran sebab ha, ada ulama yang memang membenarkan kenapa sebab dia mengaji Quran ya uh, hmm. dia mengaji Quran maknanya dia memperindahkan bacaan Quran dia pun kena menjaga ada lah, kan jangan selengok-dengok ke apa benda kan kita betul-betul macam orang ngaji Quran mengajar dan sebagainya jadi ada ulama membenarkan kan uh, sebab itu ada sebahagian ulama tidak pun mengharamkan wanita berkaranom tapi ada sebahagian hmm. lagi mengharamkan kerana untuk memegang lebih tegas dalam bab ini kerana khuatir jatuh kepada perkara yang haram. Hmm. Okay, jadi Betul. maknanya masing-masing tu kita tak boleh paksa lah nak kena ikut yang ini ikut yang ni kan. Masing-masing tu boleh tengoklah hujah mana ya yang nak diterima pakai kan. Okay, jadi soal menyanyi pula. Tengoklah. Uh, termasuklah soal menyanyi yang perempuan ni. Ya tengok uh, tengok banyak benda. Satu memang dari segi hukum tidak membenarkan. Itu pandangan yang tidak membenarkan lah yang kita panggil yang Syadid lah ya yang pegang memang tak boleh kan. Tapi yang kedua ada pandangan pula membenarkan ketika mana wanita itu tidak menunjukkan penampilan dia. Maknanya dengar suara je. Ini di antara hujah yang dipakai oleh siaran-siaran apa oleh channel radio lah. Radio Islam kan. Tapi masih keluarkan juga lagu-lagu penasyid wanita kan. Sebab atas asas tidak menunjukkan apa? Tidak menunjukkan penampilan wajah orang yang menyanyi ada yang memegang hukum demikian dan ada yang berpandangan boleh wanita tu menyanyi selama mana kalau keraut wanita tak ada masalah eh kalau keraut wanita ni masuk masuk majlis ni bila didengar oleh lelaki-lelaki selama mana dia mengajak kepada perkara-perkara yang baik dari segi lirik dia ya? Dan dia menyanyi dengan adab yang tidak sampai terlengguk-lengguk diri dia dan sebagainya Jadi banyak adab dah kena jaga Tapi kalau tanya pada makcik secara peribadi kan uh, Makcik nak pegang yang mana uh, Banyak benda yang kena dilihat uh, Banyak benda kena dilihat Kalau untuk seorang wanita tu menyanyi eh Banyak benda Pertama tengok juga sejauh mana keterlibatan dia Penampilan dia boleh mendatangkan fitnah juga dia beza kalau makcik usia 55 okay. tahun nyanyi ya dengan dengan anak dara umur 21 orang tahun. Tak Betul tak? Orang tak, tak nak. Ha. Uh, ha, uh, 55 tahun nyanyi ni Yelah beza lah, bezalah, uh, beza lah Turun, ni, ya? turun ha. Uh. lah makcik turun Turun pun saya <laughs> turun lah ya, turun, Yelah, kan, uh, tu. jadi ha, uh, Yelah, jadi maknanya kita kena te kena tengok Banyak banyak benda ha, uh, Banyak benda, sungguh macam cakap kan ha. uh, uh kalau dulu makcik memang syadid jugalah kalau nak nyanyi gaji tarannum ni kan kalau masa muda-muda kan ya tapi bila kita dah bergelar maknanya sikit hari lagi bergelar nenek kan apa semua sikit jadi lagi mungkin a ya? ha, sikit hari lagi insyaallah jadi oh. maknanya uh, dari sudut mendatangkan fitnah tu mungkin makin apa rendahlah ya dan yang kedua soal adab juga nak kena jaga kalau wanita tu menyanyi Maknanya dia nak nyanyi macam mana kan? Kalau dia nyanyi menari pula, lenggang pula, gini-gini dah satu hal pula. It Masalah jadi, tu lah menari tu. Ah, yelah, jadi banyak sangat bendanya, adabnya. Sebab itu kalau makcik, makcik rasa lebih baik dielakkan lah kalau sampai menyanyi di khalayak yang ada lelaki-lelaki dan sebagainya. Benda tu macam satu yang boleh mendatangkan aib pula kan? Uh, jadi lebih baik kita ya berkreativiti dan berseni pada perkara yang lebih jelas. Uh, mm -hmm. tak nak terjebak kepada perkara yang syubhah yang boleh membawa kepada perkara yang haram betul mm. okey yeah? macam mm. macam saya dah terangkan sebelum ni korang suka sangat tanya soalan dah, dah tanya tanya lagi tanya tanya lagi dah jawab <laughs> tanya lagi kan ada <laughs> uh, dua ulama yang tengah famous sekarang ni uh, Ustaz Abdul Somad gunakan ayat quran ya an Nabi annabiy lastunka ahad minan nisa ini taqaitun fala taqda nabil qaul wa yaqma alladhi fi qalbihi nak bagi tahu apa, uh, jangan uh, perempuan ni tak boleh melunakkan suara di khalayak. Uh, kalau Ustaz Azhar Idrus mengatakan tak boleh terus. Uh, ini Ustaz Azhar kalau korang tengok korang search YouTube hukum perempuan menyanyi. Ustaz Azhar dengan tegasnya kata tak boleh Ustaz Azhar Idrus. Tapi Ustaz Abdul Somad dia meraihkan uh, mengatakan um, kalau mendesah-desah. Ha, uh, yang menggoda-goda tu yang macam yang menarik syahwat dia lelaki. Tapi kalau macam korang dengar perempuan tu nasyid, nyanyi lagu Maulana ya Maulana, takkanlah boleh naik syahwat. Uh, ha, tu masalah kat hati tu. Ha, jadi itulah Ustaz Abdul Somad pegang. Jadi kita nak ikut yang mana terpulang, jangan berbalah-balah. Betul tak Maksud? Uh, ya, yeah. tapi uh, bagi kita kaum wanita pun kena banyak menjaga jugalah ya. Sebab mm -hmm. kita ni bagi impact kepada Uh, kepada masyarakat kan uh, jadi kadang-kadang pandangan-pandangan daripada uh, daripada para ulama ya daripada orang lain kena ambil kena ambil berat uh, kena berhati-hati kena berhati-hati memang ya kalau ikutkan hati mungkin kalau dulu makcik boleh nyanyi Makcik rasa kan kalau ikut-ikutkan kan? Tapi kan? ah. nyanyi sebenarnya. Ah tapi kita tu kena kita sebagai wanita muslimah ya mukminah beriman kepada Allah dunia ni adalah sijnul mukmin. Ad dunia sijnul mukmin. Dunia ni adalah penjara kepada orang mukmin. Maknanya apa? Tak tak semua benda kita boleh buat. Ah, kita orang perempuan ni kalau nampak swimming pool kan. Eh pandai juga berenang ni eh? kuat lentang, kupu-kupu, ramah-ramah tapi boleh lentang kan eh, mak eh boleh, boleh kot insyaallah kan ha, tapi maknanya tapi ada ada apa ada batas yang kita kena jaga ah ha, kita kena tahan kenapa itu adalah perintah Allah Betul. nanti dekat akhirat mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam syurga itulah permintaan kita ah ha, berenanglah nak berenang Menyanyilah nak menyanyi jadi kita ni diuji oleh Allah dengan perintah dan larangan tu Nah, jadi betul. kepada para wanita, anak-anak semua, betul kan? Ya kena jaga sikit. Walaupun kita mungkin ada kepandaian, kemahiran ya, tapi kita cuba nyanyi. dengan kreativiti tadi bawa kepada dakwah tadi. Maknanya hmm. nganyi pada crowd wanita saja. ya, pada hmm. muslimah saja kan, ya. Ha jadi makcik buat lagu, makcik bagi pada fawas untuk crowd lelaki nyanyi. Ha tolong, tapi kalau perkara tolong, krop, bagi, ha, lagi, tolong bagi, nyanyi lagi. kan. Ha nak lagu lagi? Hmm. Nah. Okey lah macam tu lah maksud dia. Okey. Ada soalan okay, lagi ke? Okey apa nama Pawas. jadi korang boleh tengok uh, Zazah sebenarnya. Zazah lebih cenderung kepada kalau nak menyanyi tu biar kerap semua wanita je. Betul tak? Ya yeah, betul betul. betul macam betul. kan? Okey. Betul betul. Okey lepas tu ni soalan paling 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 latest makcik tak tahu makcik perasan ke tak? Makcik ada sekolah-sekolah IG ke tak? Viral baru-baru ha. ini di media sosial berkaitan perbuatan membuat latihi challenge yang tular di media sosial hingga menjadi ikutan netizen. Macam tahu latihi challenge? Itu yang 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 muka jadi macam hantu tu. Yes, jadi oh. jadi jadi hantu. Jadi ha, apa itu, pendapat akak? Itu Itu memang satu gaya hidup bukan gaya hidup Islam. Gaya ya walan tardu 'ankal yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang hmm. Yahudi, Nasrani, musuh-musuh Islam tidak pernah redha sampai kita sejengkal demi sejengkal Mengikuti gaya hidup mereka. Hmm. Ya, itu memang gaya hidup yang ditunjukkan dipertontonkan oleh golongan-golongan itu. Jadi mesti kita jauhkan daripada mengikutinya. Itu dari sudut tu pun dah tak boleh dah. Apa tadi kita nak tengok dari sudut ya? Uh, seolah-olah macam apa? Menarik perhatian dengan perkara-perkara yang kadang-kadang uh, boleh menjadi apa membawa kepada masalah masalah akidah. Kadang-kadang orang bila kita cakap macam tu dia akan kata mungkin ada orang berpandangan ala sikit-sikit akidah, sikit-sikit akidah. Tolonglah faham, faham apa dia agenda. Kita hmm. mungkin tak tahu bahawa musuh-musuh Allah, musuh-musuh agama Allah, dia ada agenda yang sangat halus. Ya, tengok dakwah pun halus kan ya. Agenda musuh halus. pun sangat halus. Jadi halus tu maknanya bukan terus menyebabkan manusia murtad bukan terus menyebabkan manusia ya uh, salah dari sudut buat pengakuan uh, menyalahi akidah tapi dia meletakkan kecenderungan untuk melihat melihat kepada gaya hidup yang tidak pernah ditunjukkan oleh Nabi SAW sedemikian rupa Nabi cukup jaga imej orang Islam ya tengok macam hmm. mana wasiya baka fatahir baju kamu tolong bersihkan sebab bersihkan. Nak jaga imej sebagai seorang muslim seorang muslimah nah. Ah ha, tiba-tiba kita nak tunjuk gaya menggedik-gedik ya. Ha, letak pula kepada wajah tu pakai mas apa macam-macam pula topeng-topeng ha, ya. Subhanallah. Jauh ya kalau kita nak tengok macam mana halusnya perancangan musuh-musuh Allah untuk melekakan manusia. Lepas tu masuk hmm. pula kepada apa? Ah ha, berlawan pula sesama sendiri. Tengok pula siapa lagi top hmm. untuk buat benda tu. Siapa lagi hebat? Masya Allah, ia ya, membawa kepada kelalaian dan sebagainya. Jadi bila kumpul-kumpul segala macam bentuk hukum tu, ha, senang buat yes. sama dengan perkara. Cuma masih rasa kadang-kadang segerinti masyarakat mula-mula tu tak perasan dia teruja tengok benda baru datang dalam dalam budaya ni. Hmm. Ah ha, dapat dapat ialah ni zaman IT semua kan. Jadi bila teruja tu cepat rasa nak terikut. Ha, jadi kita boleh hmm. beranggapan juga sahabat-sahabat dan tidak hati-hati maka bertaubatlah kepada Allah. Allah itu Maha Pengasih, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Hmm. Ha, dah okay. habis dah start um, soalan Nati dah selesai ya. Soalan Nati dah, dah selesai. Okay, mana yang dah buat hmm. tu bertaubat cepat-cepat. Hmm. Jadi macam sebenarnya gini, dia orang ni perlukan apa? Uh, dia orang suka kepada challenge. Uh, orang Malaysia ni nak nak kalau macam dah dah mati pun dah aktif IG mesti tahu orang-orang IG ni suka kepada challenge-challenge. Jadi apakah bila kita dah melarang dia orang buat suatu challenge tu sebab aa, berkaitan dengan akidah so bila kita larang kita mesti cipta solusi betul tak jadi apa <laughs> solusi yang kita nak bagi kat dia orang ni challenge apa kita nak bagi kat dia orang boleh je taranum Quran ah uh, taranum. taranum baca Quran taranum ah uh, benar tapi ada yang ke... mengatakan suara suara tak sedap macam suara saya tak sedap jadi macam ni macam latih challenge ni pakai cuton tim muka je Ah itu maksud dia bila kita buat challenge yang macam tadi kan antara baca Quran hmm. itu sebenarnya hmm. untuk untuk memberi ilmu juga untuk memberi latihan hmm. kemahiran Betul. jadi impak dia sangat baik kan ha memanglah hmm. susah sikit nak bagi contoh-contoh apa semua tu melompat-lompat tu memang senang dan kita kena ingat benda yang benda yang benda-benda benda-benda maksiat ni disenangi nafsu Ha, eh, jadi nafsu tu rasa senang nak lompat-lompat Nak buat betul, macam betul, tu betul, Tapi betul. bila suruh challenge ngaji ni Rasa macam tak payahlah, beratlah, skema lah Memang nafsu tu memang macam tu sifat dia Ya, Kalau benda baik tu kadang-kadang berat je kan Dia perlu latihan, perlu riabah Jadi kita kena kenal juga nafsu kita ni macam mana Itu pandangan makcik hmm. lah Betul um, Makcik ni soalan yang lagi susah Okay, mana yang tak boleh jawab masih jawab lah. Tak boleh kita postpone kan. Wih susah soalan ni. Hmm. Adakah halal uh, rezeki penyanyi wanita? Okay, uh, makcik pernah tanya kepada seorang alim jugalah. Hmm. Yeah? Uh, dia macam ni je. Soal rezeki penyanyi wanita ke soal apa pun berbalik kepada Uh, pekerjaan yang dilakukan itu kena tahu dulu hukum dia. Nah, hmm. hukum dia halal ke haram atau macam mana. Ya, yeah? hmm. ataupun di tengah-tengah tu syubahah. Al-haram bayin wal-halal bayin, kan? Haram tu jelas. Yang haram juga jelas. Apa yang tak jelas itu adalah benda yang syubahah, kan? Yep. Jadi, kita tengok kat situ dululah. Kalau kita tadi mengambil kira pandangan tadi yang mengatakan haram, kalau tanya pada ulama' yang mengatakan haram, pastilah hasil daripada perbuatan yang haram tak dapat dikatakan halal. Betul kan Ustaz Kurukan? Tapi kalau kita berpegang kepada pandangan tadi yang mungkin lebih melonggarkan lagi ya. ah ha, tapi meraihkan adab, tengok pada konteks apa yang dia nyanyikan, tengok macam mana majlis yang dia nyanyikan dan sebagainya. Ha, kalau meraihkan kepada tadi yang boleh mengharuskan maka rezeki itu dikira rezeki yang halal. Ha, jadi sebab itu penting juga ya untuk kita jelas dengan benda yang kita nak buat tu jadi kepada sesiapa pun yang maknanya kena tengok lah. Ya, kena tengok. Ini soal ni kadang-kadang betul Ustaz Furqan. Benda ni berat hmm. tau untuk kita sebut. Sebab kadang-kadang berkait dengan ramai ya. berkait dengan ramai hmm. orang. Bahkan kadang-kadang orang yang terlibat pun tak nak tak nak mendalami sangat dari sudut hukum tu. Kenapa? Sebab melibatkan kadang-kadang kita kata puyuk nasi lah dan sebagainya. Tapi kita duduk sebentar. Duduk sejenak. Duduk sejenak. Ya muhasabah diri kita, apa yang kita nak cari dalam hidup ni? Hidup ni adalah satu ujian untuk kita ni menjadi manusia yang taat kepada Allah. Ya, ha? kita kata saya tak ada kemahiran lain, saya pandai tu je Jangan underestimatekan diri kita kan, ya. Insya-Allah kita ada banyak kemahiran lain. Ya, kita boleh menyanyi tapi pada crowd yang betul kita boleh menyanyi tapi pada majlis yang benar majlis yang betul kita boleh menyanyi tapi meraihkan adat adab kita boleh menyanyi lagu-lagu ketuhanan membawa manusia kepada Allah ha, jadi maknanya bila kita serius nak buat sesuatu pada nilai ketaatan kepada Allah nanti Allah akan berikan kreativiti pada sudut yang halal pada ruang lingkup yang halal ya kadang-kadang uh, memang kita kena kita kena duduk cakap dengan diri kita ha. Makcik tak kata orang lain ya Sebenarnya Ustaz Furqan, makcik yang Ustaz Furqan pun kenal kan Makcik suka tak menyanyi? Hmm. Suka Ha, makcik suka nyanyi kan? Kalau pergi rumah Ustaz Furqan, dengar Ustaz Furqan nyanyi dia, makcik ambil tak mic tu? Ambil mic Ha, Masih makcik, makcik akan ambil Telan mic <laughs> Ya ha, tapi Jangan kata sebab saya suka, sebab saya pandai Hukum Allah mesti di atas Ah, betul. ya hukum Allah betul, lebih betul. utama. Jadi maknanya apa? Gunakanlah kau ada pandai sikit, mahir sikit semua pun daripada Allah. Gunakanlah hmm. di jalan yang Allah redai, ya. Rezeki Allah ni luas, ya. Jangan kita pula yang menyempitkan rezeki Allah ni hanya pada satu benda saja. Insya-Allah luas lagi yang lain insya-Allah. Ah, jadi demikianlah maknanya kalau ada yang yang maknanya menyanyi dan sebagainya kalau nak berpegang kepada pandangan yang lebih yang agak longgar tadi pun tetap kena mengirakan juga adab-adab ya lagu yang macam mana ha, lenggang lenggok kita masa menyanyi tu banyak benda lah yang kena dijaga yang penting apa dia ittaqullah bertakwalah kepada betul. Allah Okay, apa pun yang kita faham, hashtag uh, moga Allah reba sebenarnya. Moga Allah reba. Ya, betul. betul. Apa, pun Apapun tak semestinya kita yang bernasyid yang mengaji ni um, tak ada ujian eh sebenarnya kita, kita kami pun sentiasa uh, perlu tajdid niat supaya tak tak riak tak apa uh, sebenarnya yang paling penting uh, paling utama sekali adalah keredaan Allah betul tak Haji Okey ada tanya pasal dagu tu macam nampak Dagu? dagu dagu ah dagu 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 wanita orang ke tak ah uh, ha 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 okey okey uh dagu aurat ni memang perkara khilaf. Eh okay, dagu wanita. Okay, okay rakam, raka <laughs> rakam. rakam. Bukan dagu wanita ni eh. memang memang lelaki, uh, lelaki tak ada masalah, ya. Yeah? Uh, memang perkara khilaf. Khilaf tu kenapa? Sebab di sana memang ada perbezaan pandangan dari menetapkan had wajah tu sendiri. Uh, ya yeah. yeah. jadi ada ulama yang mengatakan wajah tu maknanya daripada ni telinga ni kan awal telinga kanan telinga kiri ni dia punya lebar yeah. dia panjang dia pula daripada anak rambut yang ni ya yeah, makna kat, kat atas dahi ni sampailah ke, yeah. ke ke bawah ada yang berpandangan termasuklah tumbuhnya janggut tu Kenapa? Sebab mereka meraihkan pandangan yang mengatakan Bila basuh wajah ambil uduk, termasuklah janggut-janggut kan Aa, Jadi maksud mm -hmm. dia, janggut yang tumbuh ni Maknanya kan janggut tumbuh kat sini sampai bawah ni kan Maknanya itu juga ini adalah ini. wajah Aa, Jadi bagi yang berpandangan mm -hmm. demikian Maka maksud dia, maksud dia dagu yang ini ni ha? Masuk-masuk dalam wajah lah Jadi mm -hmm. bila masuk dalam wajah, maka ia adalah tidak aurat Akak okay, nampak tak kenapa adanya perselisihan pandangan perbezaan pandangan lupa, tu? Lupa. Aa, tapi ada yang berpandangan tak dagu, wajah ni hanyalah ada apa yang nampak dengan muka je bila kita bertentangan dengan seseorang maka yang kita nampak secara zahir tu lah itulah wajah. Jadi apa yang tersembunyi hmm. tu bukan wajah. Aa, jadi ada yang berpandangan demikian. Jadi daripada pandangan tentang definisi wajah tu menyebabkan pandangan uh, terhadap hukum bawah Yo, dagu siapa? wanita ini Uh, ya, yeah. Okey, Kemudian ada ada pandangan ulama yang mengatakan itu adalah di antara perkara yang perkara yang uh, sangat sangat halus untuk dilihat dari sudut sempadan. Jadi maknanya itu adalah di antara hmm. perkara yang macam waafu anhu lah. Maknanya uh, benda yang di dimaafkan lah. Maknanya dari sudut nak menentukan sedikitnya lajak ke, ke atas ke bawah ke. Jadi benda tu. Kekal diperselisihkan Okey Benda hmm. tu kekal Menjadi perbezaan ha, Cuma Ada ulama' yang berpandangan Minba bil ihtiyat. Maksud dia Nak menjaga Berhati-hati Maka sebaiknya Ditutup Jadi kalau pakai macam ni Maknanya Diangkat Kan ha, Jangan sampai betul-betul Kat pangkal leher ni kan Ha, nampak pula double chin, triple chin kan. Ha, sebab apa? Kita nak ambil minba bil ihtiyat maknanya dalam aspek berjaga-jaga maka sebaiknya ditutup. Jadi Masya Allah makcik pun memang puji. Ya kalau orang yang boleh tutup itu minba bil ihtiyat lebih baik dia tutup. Tapi tak boleh mengatakan orang yang tak tutup tu ya. Ah ha, maknanya oi dia dedah aurat. Tak, kita kena tengok benda tu kekal sebagai perbezaan dan perselisihan pandangan di antara para ulama. Wallahu alam. Kenapa dalam solat kita pakai dagu sampai buat sini? Sebab kita ambil babil ihtiyat tadi, berjaga-jaga tadi. Ya, yeah, sebab itu benda bahaya juga, ya. Yeah. Uh, kalau kita solat berlaku pergerakan kan? Nanti kan terangkat, tertarik, terapa, terini. Uh, jadi kita lebihkan ya, yeah? uh, menutup dagu. Wallahu alam. Wallahu alam. Okey. Jadi jelas ya, eh? uh, benda tu perbezaan pendapat. Uh, so nampak boleh sini kan, kawasan ni kan. Nak tutup lebih baik makcik kan? Ya yeah, betul Ha tutup lebih baik Okay Apa hukum lelaki Guna gelang Rantai silver Haram makcik kan? Senang Selesai Kalau emas Emas memang tak boleh Ya Gelang dan rantai silver pun tak boleh Selesai Haram Ada yang Kalau kita kata Makcik baca Dalam pandangan Ulam Apa ni Maknanya Kata ini adalah Untuk kesihatan lah Apa semua eh Hatta kalau orang pakai Untuk kesihatan pun Ah uh, tengok yang kata untuk kesihatan ni siapa dia ya kena ada pihak yang makna memang berautoriti untuk menyatakan demikian sebab kita tak nak kerana budaya memakai gelang walaupun gelang besi dan sebagainya ya pada orang lelaki ni adalah satu budaya yang yang tidak baik ya itu biasa dilakukan oleh orang-orang yang gua makni orang yang bukan orang-orang bertakwa kita kata kan Betul. kecuali kalau kalau ada yang tanya habis tu tabung haji pakai kan gelang tu masa kita pergi haji itu lain hmm. itu ada benda lain. ada maslahah yang kita nak jaga nak hilang ya, kan eh. kalau iya kalau letak buat tadi pinggang kan lagi susah pula besar sangat pula gelang tu kan ya nak letak hmm. kat leher kan tercegot pula kat sini paling senang Betul. Uh, tapi ada kita tahu itu bukan perhiasan itu bukan pakaian apa tapi itu adalah uh, elemen keselamatan. Okay. Oh ni lagi teruk. Ni makin pelik ni Encik. Macam macam mana dengan barzah challenge? Apa benda yang tu? Ni, yang ni, ni. macam mana eh? Yang ini rasanya dia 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 suruh kita rakam video kita mati. Okay lepas tu? Lepas tu post lah. <laughs> Maksudnya rakam kita pakai pakai kapan Tutup hmm. benda tu Lepas tu Post kat IG tu je Dampak dia apa? Impact dia apa? Impact dia suka-suka je Maksudnya Mungkin lah Mungkin lah dia nak bagi Orang-orang insaf Kan Dia lepas pada Memang insaf orang yang tengok um, Insaf ke tak eh? Uh, sekejap Ada orang tanya Jam yang macam gelang hmm. macam mana? Kalau itu jam Maka itu jam bukan gelang Hmm, Jadi jam boleh. Jam, okay, jam, boleh. <laughs> ha, ya? Ha, tak ha. kisahlah macam mana tapi kalau itu jam makin jam lah ya. Tapi jangan pakai emas seorang lelaki ya. okey. Ha, tengok, Masih tanya, masih, masih dapat bawa oh, patutlah masih pernah ternampak-nampak. Ada orang, orang suka ambil gambar tutup-tutup apa hidung eh, letak kat kapas ha. tu. Oh itu ha, Barzakh Challenge. Kan? Masya baris Allah. Okey. Uh, pertama setiap benda kita nak buat kena tengok Kita akan dapat menentukan hukum tu dengan melihat kepada tujuan juga kadang-kadang uh, hmm. tujuan bila sesuatu tu tidak ada dinyatakan nas ya benda yang haram maka benda tu akan jadi hmm. harus kan ya hmm. jadi harus kalau tak ada yang mewajibkan mengharamkan jadi harus kan uh, tetapi kena tengok juga pada tujuan ya dan kena tengok hmm. juga ada tak ada tak hadis-hadis ataupun elemen lain yang boleh membantu untuk mengharmonikan hukum terhadap perkara tadi hmm. uh, jadi dalam bab tu tengok tujuan kata uh, sesaja nak suka-suka je Uh, tengok pula kan ada tak pandangan-pandangan yang menegur tentang bab ni. Yang kedua kalau dia kata nak memberikan keinsafan. Hmm. Tak tahulah makcik tak uh, takak makcik tengok tak pernah pula makcik macam rasa insaf betul tak? Betul. <laughs> ya, tak ada malah makcik rasa pelik. Eh dia dah mati ke belum ke ha, macam mana? Kan? Ha. Okey. So, Jadi macam ni. Ah uh, jadi kalau tanya makcik pribadi Setakat yang makcik faham lah Setakat makcik tahu sikit-sikit je hmm. Makcik memang tak bersetuju Kenapa? Kecuali dia olah benda tu uh, Dalam bentuk yang memang ada Memberikan keinsafan ke apa lain kan hmm. Tapi sengaja, sengaja je Kenapa? Sebab macam ni Sebenarnya hmm. uh, dalam Islam uh, Tidak tidak bagus eh, tak digalakkan Cuma nanti makcik carilah hujah dalil tu hmm. Melihat orang-orang mati orang-orang meninggal dunia dalam keadaan yang teruk. Hmm. Ha, ah, yeah? ya. Dalam dalam kitab sebut tu, maknanya kita kalau tengok orang meninggal meninggal yang teruk lah. keadaan tu teruk kan, ya. Yeah? Ha, tercucuk ke apa benda ke ataupun mana keadaan yang teruk, sebenarnya tak bagus untuk kita lihat. Ha, untuk kita lihat keadaan jenazah yang ataupun yang jenazah yang contoh orang macam aksiden tu pun tak boleh tengok. Eh? dia bukan bukanlah macam mana nak kata ya, macam jenazah orang-orang yang engkar yang kemudian Allah balas ke oh. apa contohnya lah ya um, tapi kita tak tahu nak menilai juga benda tu kan jadi maknanya kalau jenazah tu mengerikan ya tak bagus kita nak tengok tengok dekat-dekat nak apa kenapa dulu masih tak faham benda tu rupanya dia ada signifikan dia kenapa sebab kita tidak mahu hati kita keras Ha, lepas tu kan uh, bila makcik rujuk dalam kitab tu kenapa pula hati kita jadi keras Sebab bila kita dah boleh tengok benda-benda macam tu kan Dah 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 alah Ya dah, dah dah, dah apa ni Orang kata dah alah bisa tegal biasa kan Jadi hmm. kita tak ada apa dah dah tak kisah dah alah alah Kita hmm. pun tengok maknanya Rupanya dia ada kesan pada hati kita Takut hati kita tu sudah jadi keras Maknanya dah tak kisah dah dah tak ada dah mendambakan apa ah, husnul khatimah ya mendambakan rahmat kenapa sebab kita dah biasa sangat tengok ah itu makcik baca dalam kitab ya jadi um, bila makcik nak kait dalam isu macam ni sebab kalau dah biasa sangat ya eh, tengok eh benda tu macam lama-lama kita jadi macam dia lain kan kalau kita tengok orang meninggal dunia sungguh-sungguh ya -sungguh, eh? Masa keinsafan, hmm. jadikanlah mati itu sebagai peringatan tapi kalau benda tu hanya challenge lepas tu nak ketawa-ketawa, nak gelak-gelak, nak begitu, nak begini, maknanya uh, falsafah untuk mengingati mati tu dah hilang. Ah uh, dah hilang, hmm. bukan mendatangkan keisafan tapi jadi bahan saja nak berlawak, saja nak bersaing, saja nak begitu begini, jadi benda tu tak bagus, tak elok. Uh, ah yeah? ya, okey. Wallahu a'lam wallahu a'lam ya. Jadi okay, macam um, nak perkemaskan um, jawapan jugaklah eh. Ya? Uh, ah untuk tengok macam mana. perkemas cantiklah tu. Jadi dia masalah juga kalau macam tanah kubur tu macam kan? Semuanya suruh katimah. Semua mati teruk. Ha uh -uh, ya. Yeah. <laughs> Tapi anak ah. uh, mak pun pernah tengok juga. Pernah tengok juga uh, tengoklah, tengok. Jadi benda tu kena ada syariah punya konsultan jugalah untuk bagi apa? Uh, satu uh, benda setiap benda tu bagi makcik jangan jangan lah, jangan keterlaluan. Kadang-kadang bila kita keterlaluan hmm. dia akan keluar juga daripada konteks yang sebenar kan. Ha macam tu. Hmm. Okay, maaf bertanya. Kalau wanita buat video dakwah atau berkaitan atau ber dengan bisnes macam mana hukumnya? Tu? Macam mana hukumnya kalau wanita buat video dakwah atau berkaitan dengan bisnes? Ah, uh, lagi apa lagi soalan tu? Itu je. Itu je. Maknanya okay. dia kata perempuan tu sekuat video dakwah uh -huh. uh, Selama mana uh, Video Dia tengok pada tujuan dia Tengok pada cara dia Tengok pada adab dia uh, Kemudian uh -huh. dinilai juga pada impak dia Kalau empat perkara ni Kita perhalusi baik-baik InsyaAllah nanti kita akan dapat Kita akan dapat maknanya hukum yang sepatutnya Tengok tujuan dia Kalau tujuan dia Maknanya tujuan dakwah Tujuan dia untuk cari bisnes yang halal Kan? dia buat hmm. video kemudian perkataan yang dia sebut kadang-kadang ada orang buat video bisnes sampai menggunakan perkataan-perkataan yang lucah ya perkataan yang tak elok hmm. merendahkan martabat kita sendiri ya jadi kalau kita dapat jaga akhlak dan sebagainya dan lihat dampak dia kalau lepas pada kita keluar video-video tu eh ramai pula yang message ah aku rindu padamu lah ya teringin nak berkenalan lah jadi nampak tak? Eh kenapa pula video kita akhirnya uh, hasil dia macam tu? So kita kena tengok keseluruhan hmm. tu untuk kita menentukan aku ni sebenarnya boleh buat lagi tak boleh buat sebenarnya video macam tu. Ha, nampak lain macam hmm. je. Kita mungkin tak perasan tapi orang lain yang melihat dia macam-macam sudut. Dia nampak dia sudut yang lain lah pula macam-macam lah. Orang hati ada penyakit banyak ni kan ya. Ha, jadi benda tu kena dijaga tengok kan bila bila Allah perintahkan kepada isteri-isteri nabi kan supaya bercakap uh, bertemu dengan orang lelaki min warail hijab betul tak betul ah ha, daripada belakang bukannya Allah mengatakan hati isteri nabi yang tak betul memang betul. sama sekali tidak kan tapi kerana apa kerana meraikan juga hati orang lelaki ni ada yang tak betul hmm. jadi kita tu saling jaga menjaga kerana kita ni adalah makhluk sosial yang hidup dalam masyarakat kita pun nak tolong orang juga biar hati bersih hati baik kan hmm. jadi macam itulah besar pahala wanita ni eh? sebab wanita ni walaupun dia seorang wanita yang hanya duduk kat rumah ke apa tapi pahala dia banyak kenapa sebab ketika mana dia menjaga kehormatan diri dia dia telah membantu masyarakat dia ketika mana dia menjaga adab diri dia dia telah menyumbang kepada ummah dia kepada negara dia secara dia tidak sedar betul betul hmm. Hmm. jadi macam walaupun itulah duk, walaupun duduk rumah ada sumbangan untuk negara macam eh Ya yeah, betul. Dia yeah, lepas tu dia keluar, dia pakai tutup aurat, dia jaga mm. adab, dia jaga akhlak. Masya-Allah, dia telah menjadikan negara itu, masyarakat itu penuh barakah daripada Allah. Ha ja, jadi Mesir mesti macam kan kat Mesir, orang hmm. hmm. kan? hmm. kan? kan? hmm. kan? tengok oi oh, orang Arab Mesir tu kita tahu mata dia cantik apa semua. Ya, yeah, ya. Yeah. Tapi uh -huh. tutup tu hitam semua, jubah sapu lantai. Tak apa lah cuba Nak kata, dalam, dalam keadaan negara yang panas Kan dah cecah 50 darjah celsius Tapi boleh juga menjaga Jadi kenapa kita orang Malaysia mm -hmm. tak nak menjaga aurat Betul tak Makcik? Betul, eh ada satu soalan tadi lah Tapi ke atas pasal isteri suami marah ke apa ya? Suami marah siapa ni? Siapa marah suami dia ni? Tadi, tadi atas-atas tak nampak dah Jauh sangat, Makcik nampak ke kan? Ha, tapi panjang soalan dia. Makcik rasa nak jawab lah soalan tu. Cepat soalan panjang. Mari sini balik. Soalan panjang. Apa tadi suami marah kena blok apa benda cerita tadi tu? Ada perkataan blok-blok tadi. Suami marah kena blok cepat oi. <laughs> <laughs> tak apalah tak apalah. Itu tak boleh scroll ke bawah eh. Hmm. Okay ni makcik. Um, soalan tu makin susah. Kita rasa ni lah. Sebenarnya isu ni kau tak biasa sentuh. Apa pun eh, boleh boleh boleh. Okey. Uh, kepada, okay. hmm. kepada yang memakai niqab, okey kepada yang memakai niqab, ucapan pertama ustazah adalah alhamdulillah, mabruk, tahniah, syukur pada Allah. Ya kalian telah memakai pakaian yang ustazah percaya lebih menjaga diri kita dengan lebih baik. Ha, uh, itu ucapan pertama. Mm -hmm. Ingat apa yang kita pakai ni adalah libas taqwa pakaian taqwa. Kita pakai niqab mesti niat kerana Allah. Kita pakai niqab mesti kerana niat kita nak mencontohi yang telah ditunjukkan yeah, segala kebaikan dan adab oleh isteri-isteri Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Ah yeah. ya itu kena letak niat yang betul jangan ikut trend Jangan kerana itu, kerana ini macam-macam tak. Tapi ingat ini adalah Libasut taqwa, Ini pakaian yang mesti dipakai bersama dengan ketakwaan kepada Allah. Ya bersama hmm. kerana Allah. Sebab itu, ini, ini makcik cakap terus terang ya Ustaz Furqan Fawaz. Hmm. Uh, apa ni makcik kenal ramai orang kan Ustaz Fawaz kan Ya yeah, ramai sahabat-sahabat makcik yang pakai niqab Bahkan betul. Umi Ustaz Furkan pun pakai niqab eh yeah. yes. Istiqamah betul. sangat ya yeah. Berpuluh-puluh tahun uh, Umi Ustaz Furkan pakai pakai niqab hmm. Tapi kan tengok ya yeah. Bila Umi Ustaz Furkan jumpa dengan makcik, mak saudara Ya yeah, jumpa dengan dalam kerawat wanita Umi Ustaz Furkan akan buka purdah tu Nampak tak? Kalau dalam uh, wanita semua kan akan buka purdah tu. Jadi kita yang sesama wanita ni akan rasa senang sangat. Dapat berbual, dapat berkenal, nampak wajah dan sebagainya. Tapi kadang-kadang makcik dapati ada yang pakai purdah, yang pakai niqab. Di kalangan bersama-sama dengan wanita pun tak nak buka langsung. Tak nak buka langsung-langsung. Hmm. Ini makcik nak cakap tu serang-serang kan ya. Kalau kita pakai kerana Allah, kerana nak jaga daripada Ya Allah, jangan lambat sekarang. Kan ya kita ter Hmm. Bagi makcik itu lebih menyenangkan Dan itu nampak soal kejelasan Kenapa kita pakai nikop hmm. Ya uh, maknanya Kita ter... kena hmm. suasana kita Dengan jamaah muslimah juga Lebih selesa, ini pandangan makcik lah Wallahualam Jadi soal Ada banyak benda lain bila kita pakai kerana Allah, kerana rasa takwa kepada Allah, jadi kita akan jaga. Jaga apa? Jaga adab, akhlak penampilan kita bila kita ini adalah orang yang memakai niqab. Jangan kerana kita pakai niqab kita boleh pula ketawa kuat-kuat. Ya -kuat. kita boleh pula maknanya mata kita liar pandang lelaki yang bukan yang bukan mahram. Sebenarnya kita pakai ni kerana siapa? Ya kita pakai kerana siapa? Hmm. Ha, jangan pula lepas nak pandang siapa pun sebab apa sebab dia tak nampak pun kita ni sebenarnya pandang siapa mata kita aja kan Soal ni kembali kepada apa tujuan kita pakai kalau kita pakai kerana Allah kerana takwa kepada Allah satu pakej perangai kita akhlak kita adalah kerana takwa kepada Allah termasuklah kita menghias ya mata dengan celak patu panjang macam tu patu gini jadi hanya nampak mata saja yang itu pun ya kalau Ah uh, kita tanya diri kita, apa yang kita nak masa kita buat tu? Uh, apa tujuan kita pakai hmm. macam tu? Apa tujuan sebenarnya secara jujur akan ada suara hati yang jawab. Betul tak Ustaz Furqan? Kenapa kita Betul. pakai macam tu? Kenapa kita nak bagi orang kebel-kebil mata kita? Adanya perhatian kita terhadap niat-niat yang melencong tu, itu adalah jawapan hmm. kepada soalan tadi. Maknanya apa? Tinggalkan sesuatu yang bukan kerana Allah, yang semata-mata kerana Hmm. orang sangat sederhana. Tak payah fikir soal pakai nikap ke tak pakai nikap. Kadang-kadang dia cuma pakai, dia tak pakai, kadang-kadang dia tak pakai nikap. Yang pakai nikap ni bagus. Tapi ni makcik nak cakap tu Seterang Kadang-kadang ha. sahabat-sahabat kita yang tak pakai hmm. nikap pun. Tapi sederhana hidup dia. Pakai tudung, Ya tutup aurat baik-baik. Ya lepas tu nampak ciri zuhud dia juga sederhana, kemas, bersih kan. Ah ha, tapi tak ada pakai apa? Tak bermakeup pun, ya tak ada pun nak tak ada nak menarik perhatian sesiapa pun. Maknanya keluar tu dengan rasa takwa kepada Allah, ya nak menguruskan urusan-urusan kehidupan, urusan dakwah. Kadang, Kadang dalam dalam hati kecil makcik makcik sangat sangat apa? sangat kagum dengan wanita-wanita yang seperti ini, ya. Berbanding kalau kita kata Uh, kalau kita menghias-hias sangat diri kita itulah ya walaupun hanya mata tapi tak tak tapi benda tu kena balik juga kepada soal soal niat tadi. Jadi hati-hatilah cermat-cermat ya. Apa pun mesti pada kadar yang sederhana ya. Jangan berlebih-lebihan okey. Uh, sebab masih pernah jumpa yang pakai niqabis lepas tu dengan dengan apa penuh ni hiasan dekat jari ni kan maknanya dengan Inai yang yang sangat sangat luar biasa lah, bukan pada tahap yang biasa ni kan. Jadi uh, jadi kita kena balik semula kepada soal tadi. Apa tujuan semua perhiasan yang ada pada diri kita ni? Cara kita membentuk imej kita tu tujuan dia apa? Uh, ya, yeah? cara panduan ni nak pakai panduan yang mana? Jadi semua Betul. tu kena dilihat secara package. Wallahu a'lam. Okey ni macam soalan mati tadi. Dia tanya isteri marah suami sampai blok suami. Macam tak baca ah. Ya? Okey dia tanya isteri marah suami sampai kejap ya. Dia tanya isteri marah suami sampai blok suami kerana selalu marah. Adakah dikira derhaka? Mm -hmm. Ustazah macam nak jadi isteri yang pol poligami ni nak rasa nak keadilan ustazah kalau rasa suami so, tak adil. Okey. Okey, wanita kalau dia marah sangat dengan isteri dia lepas tu dia blok suami dia. Hmm. Eh, Makcik pernah buat tak eh? Blok okay. suami Alah masa dia marah tu je Jalan 2 jam Lepas tu dia apa Balik Unblock, dia unblock balik, balik. Uh -huh. Okay uh, Ustazah pernah buat Ustazah pernah buat Masa tu ada Selesai faham Dengan ustaz kan Dengan suami Lepas tu ustazah Blok dengan sebab Ustazah tak nak Tak nak kita kan Kalau kita tak blok Kita ni beria-ria mesej mesej Tak berhenti Uh, jadi jadi kita dalam keadaan marah Jadi macam-macam juga Mesej kita Nampak tak tu Ustaz Furqan Ya yeah? uh, Jadi kita pun blok Bila Ustazah blok Suami Ustaz kecil Hati sangat Dia tak faham kan Suami kita tak faham Tujuan kita blok tu Sebab kita nak jaga diri kita Supaya kita ni Tak mengharap suami kita uh, hmm. Lagi satu kita ni Kadang-kadang Kita bila kita hantar Kita harap suami kita balas Tahu tengok hmm. suami kita ni sibuk dia tak balas. Jadi kita ni kecil hati. Dia blue tick je Ah kan tapi kalau kita dah block kita tak marah kan? Sebab apa? Sebab okeylah, fine. Sama-sama tak sampai kan. Jadi itu tujuan Makcik sebenarnya. Tapi hmm. ah, Pakcik kecil hati kan? Tapi jadi kecik hati. ah dapat kecil hati. Jadi start Makcik tahu benda tu Pakcik kecil hati, maka Makcik isytiharkan pada diri Makcik, jangan buat Ah, jangan buat pendekatan tu lagi sebab dia mengundang banyak benda dalam komunikasi dalam hubungan suami isteri tu banyak zon banyak sangkaan-sangkaan jadi um, ah, jadi itulah jawapan dia ah, jangan ah, buat jangan block jangan, jangan block kalau ah, jangan block jangan block dia beza kalau kalau suami suami suka diblock block <laughs> ah, Block ah. ah kalau suami suka diblock okey ah, boleh block okey yang perlu block ah okey ah, lah. okay, lah. betul betul ah, itulah, itulah itulah jawapan okay. dia jangan blok. Okey, apa nama last macam ni last, last. Dia dah lama sangat dia tulis panjang. Kenapa orang hafal Quran paling kuat diuji? Masya-Allah, sebenarnya bukan orang hafal Quran yang paling kuat diuji, ya. Uh, hmm. tapi orang yang yang Allah sayang yang akan kuat diuji. Ah, uh, hmm. jadi hmm. orang hafal Quran ni memanglah sampai tahap boleh digelar ah, ahlullah ahli-ahli Allah kan. Ha jadi Wapos, memang jalan Allah. Betul, jalan Allah nak sayang ni memang dengan Quran ya, dengan hafaz Quran, beramal dengan Quran, Mengajak Quran. Jadi itu adalah satu sunnah. Ya, sunnatullah Allah menguji orang-orang yang Allah sayangi, orang-orang yang Allah kasihi. Hmm. Macik dia nak juga soalan tu. Tak payah jawab lah apa Yang mana yang mana? Yang mana? Yang cem, cem mana kita nak apa, nak redah poligami. Oh, okey boleh insya-Allah mana nak redha poligami? Tak tahu, laki tak, <laughs> tak tahu. Sebenarnya macam ni. Uh, hmm. percayalah. Kalau Allah tidak kehendaki poligami tu berlaku, dia takkan berlaku. Hmm. Percaya kat situ dulu. Yakin Saya kat situ kat dulu. dulu. Okey, Furqan Fawaz mungkin lebih memahami masuk macam dengan lebih dalam sangat. Betul, ya. Yeah? Right? Ha ya, yeah? tapi kalau Allah izinkan dia berlaku, dia akan berlaku. Sebab itu Allah. kalau memang Allah izin benda tu berlaku Isteri tu kepung lah suami macam mana pun ah, kahwin juga dia ha -ha. Tapi kalau Allah kata tak berlaku Puah isteri tu tawa lah bang, lah bang Marilah saya nak tolong pinang Saya nak tolong macam-macam Ya, yeah? ah, Sari lagi nak kahwin? Tak jadi Seminggu lagi nak kahwin? Cancel Betul. Jadi bila kita yakin macam tu Itu adalah satu perkara yang akan membantu kita Apa dia? Jangan kita letakkan kerja buat manusia dulu dalam bab keyakinan ni. Tapi kita letakkan yang pertama sekali apa? Kalau dah berlaku poligami tu maka kita yakin apa dia? Masya Allah wa ma lam lam yakun. Benda yang Allah kehendaki pasti akan berlaku, benda Allah tak kehendaki tak akan berlaku. Jadilah kita manusia yang redha dan belajar. Terus cari ilmu, terus perbaiki diri. Sebab belum tentu poligami yang berlaku tu maknanya suami kita tu baik ataupun kita baik tapi sebaliknya bila berlaku sesuatu tu, Allah nak jadikan suami tu lebih baik. Allah nak jadikan isteri tu lebih baik. Cara dia apa dia? Se Bukan cara dia, belajar. Cara dia, taubat. Cara dia, islah diri. Cara dia, hmm. baiki diri. Baru nanti, sesuatu yang berlaku tu akan jadi pada perkara yang lebih baik. Tapi kalau dah berlaku, tengok-tengok, tak jadi pelajaran yang baik pada, pada suami isteri ni. Suami tidak berlaku adil. Maka benda tu akan diadili oleh Allah dengan sebaik-baiknya lah. Ya, maknanya kalau kamu tidak berlaku adil Kepada isteri-isteri kamu Allah yang akan membela di pihak isteri-isteri ni Ittaqullah fil nisa Bertakwalah kamu Kepada Allah dalam urusan wanita ha, Jangan buat main Ustazah memang, ini mungkin yang tengok ni Anak-anak muda tak poligami lagi kan Kawin pun belum ni tak. Ya? Masih, Nak kawin satu pun susah <laughs> Ada itu jodoh insyaAllah ha, Tapi kan nak beritahu Tolonglah para suami eh ya. Para suami ni yang sebenar-benarnya jangan kita rasa kita ni macho hebat dengan segala benda yang kita buat kat luar rumah. Dengar kita. tu, jangan ha, semacho yeah. sangat. Ha, sebenarnya yang kita hebat yang kita boleh mentarbiah diri kita ni kalau kita boleh buat sehabis baik yang dalam rumah yang tak nampak dengan pandangan mata manusia. Tapi kerana ketakwaan kita kepada Allah kita beli berah kat dalam rumah. Kerana ketakwaan kita pada Allah kita jaga anak isteri kita baik-baik. Tak payah nak tayang-tayang nak tunjuk kat siapa-siapa ini takwa kita kepada Allah jadi lelaki-lelaki ah, lelaki lah yang seperti ini InsyaAllah hmm. boleh jadi pemimpin yang lebih hebat ni dekat luar Ya, tapi dalam rumah ni kena settle. Jangan kita hebat kat luar dalam rumah Mentang-mentang orang tak tahu, tak ada bawa mahkamah tak ada isteri bercakap, tengok-tengok dapur, beras apa semua semua tak beres urusan tu. Ya, ditekan pula isteri dalam rumah. Jangan macam tu. Jadi bila kita ada takwa kepada Allah dalam urusan-urusan keluarga ya tanggungjawab dalaman keluarga ni insyaallah beres nanti yang luar juga akan dibimbing dipandu dengan taufik dan hidayah oleh okay. Allah ya kena jaga tu isteri keluarga baik-baik ni anak-anak ustazah yang lelaki-lelaki ni bila nak kahwin ya ha okay. saya nak cerita sikitlah macam sebenarnya bagi saya pula orang poligami hmm. ni Allah pilih bukan orang calang-calang ha dia amalan dia dengan Allah tu sebenarnya dah sangat-sangat hebat dah sebab, Dia kena ha, macam tu. Ha sebab sebab uh -huh. saya sendiri ayah saya saya tengok ayah saya saya kan gawi dua ayah kan tapi kita tengok macam mana amalan abah abah tak pernah langsung tinggal tahajud. Dalam tahajud pula abah tak abah bukan ngulang ha, satu satu kedua surah abah ngulang juzuk-juzuk. Dalam tahajud tu ya Allah nak kata dan abah jaga Quran tu mana hubungan dengan Allah tu dah sangat baik lah sebenarnya apa-apa yang kita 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 tabik dan kita respect dan dan kita kita sebagai lelaki biasa nak poligami tapi kalau amalan tak tahap macam tu tak payahlah. Ha, betul. sebab ustazah kenal lah yang ustaz tu. -hmm. kan? Macam saya macam awal alang macam rasa tak boleh. Amalan tak cukup power lagi nak nak nak. Wallahu alam kita pun tak nak cakap kan. macam Ustaz Furqan ni adalah anak kepada Uh, kepada isteri yang kedua kan isteri segeru. yang kedua tu adalah kakak ustazah mm -mm. kakak makcik kan ha, ha kakak mancik jadi sampai dapat apa orang anak apa semua sekali campur yang pertama kedua 15 15 orang masya-Allah dan ramai sekali Hafiz hafizah fizal alhamdulillah hmm. uh, memang makcik pun uh, tengok macam mana abah ya bila berlaku masalah... Kekusutan... Bukan tak ada ujian ni ya, dalam rumah tangga adil, kan? Adil, adil. Umi dengan Abah apa semua... Tapi Abah ni cepat ambil air semayang... Cepat ambil wuduk Cepat Betul. bertang sejadah... Cepat duduk dalam masjid... Cepat yang antikam... Cepat bertanya Betul. dengan Allah... Walaupun kadang-kadang... Contoh... Ada orang campur tangan kan macam... Sepatutnya macam ni... Sepatutnya macam ni... Tapi... Keyakinan Abah tu untuk apa? Rujuk balik kepada Allah... Kembali pada Allah... Tengok akhirnya berjaya. Alhamdulillah. Betul. Ha jadi Alhamdulillah. kalau kalau macam tu kan, uh, itu itu maknanya lebih baiklah kan. Ya maknanya apa pun dasar dia mesti takwa kepada Allah, ya. Betul. Kalau tak takwa pada Allah, kahwin seorang pun berantakan. Tak jadi. Betul. Ha ah. -ha. Betul. Melazar cilas, boleh tak share dia dakwah? Behind your latest song. Ada mak buat lagu baru ke? Lagu baru. Tu boleh tak? Uh, share masih dia ada dia tak masih tahu. ada. Macchi uh, ada lagu nak, baru. Nak bagi nak bagi berkong kan. Ah uh, ah uh, masih ada lagu lagu yang paling baru sekarang adalah Qalbun Salim. Ah uh, nampak Qalbun uh, Salim, Baul Baul Salim. Nak keluar tu. Dia sebenarnya macam ni, ada juga yang cakap macam ni dengan Makcik, dia kata, hmm. "Ustazah, uh, ustazan dak-dakwa buat lagu, lepas tu lagu tu ada music lah apa semualah kan." Ah macam, macam lah pandangan kan. Hmm. Jadi hmm. Makcik ni ambil ambil jalan pertengahan jugalah Moderate hmm. jugalah ya. Yeah? Maknanya apa? eh uh, ambil pandangan yang mengatakan ya uh, Bukanlah bukanlah maknanya secara mutlak muzik tu haram tengok hmm. muzik macam mana penggunaannya macam mana ya hasilnya macam mana dampaknya macam mana jadi pada lagu makcik tu memang ada gubahan muzik kan daripada hmm. penerbit kan uh, jadi uh, tapi uh, muzik tu cuba apa ni cuba supaya harmonilah kan ya yeah? uh, hmm. kerana benda tu ada kesannya juga macam makcik macam maci yang memang minat seni ni, kadang-kadang kalau ceramah panjang-panjang, penat juga nak dengar. Tapi dengan hanya serangkap lagu dengan dengan alunan yang yang apa menyentuh minute, hati, wah, pak mene, tapi cepat dia dia masukkan hmm. kita punya kefahaman tu, Ataupun kita punya rasa. Yelah. Jadi dakwah tu luas, uh, ya yeah, setiap Yelah. orang tu ada kemarahan masing-masing. Asalkan kita jaga niat, jaga cara. Kalau ada orang komen, pertimbangkan juga ya. Jangan buat pandai kita bodoh sombong macam tu Apatah lagi kalau pandangan tu daripada orang-orang alim Ya, para ulama Kita kena merendah diri, belajar dan betul. terus belajar Kita tak selama-lamanya betul Banyak kesilapan pada apa yang kita buat tapi selama hmm. mana kita tawaduk dengan Allah, selalu istighfar, selalu taubat, ya mudah-mudahan Allah rahmati kita dengan kasih sayangnya. Wallahu'alam. Wallahu'alam. Masya Allah, eh, rasa, rasa Guys, Khoja mencelik dah dah sejam setengah dah kita live, akak. Semua dengan dua orang. Kau orang punya soalan pun masya-Allah tak berhenti-berhenti eh. Okay, um, jadi uh, itu sahaja pada malam ini apa yang baik tu kita kita sama-sama amalkan. Kalau ada kekurangan daripada kami dan maaf sekali lagi apa line line tengok dah kena dah. Line, ya Allah, line. Lain Makcik lambat ke? Lain Alang lambat lah Makcik dah upgrade dah Makcik punya ni Internet Wah Kita kena sentiasa upgrade Makcik internet kita Okay jadi kalau korang <laughs> nak lagi Kami bersama-sama Live lagi Sebenarnya kita rumah duduk Dekat dia Tak payah buat live pun Boleh jumpa Tapi sebabkan permintaan Kan permintaan ramai Nak nak live Sebenarnya dia orang Dia orang Lebih expect Makcik Taranum Sebenarnya Oh, nantilah lain kali lah insyaAllah. Ah, ha, lain kali. Lain kali kita punya tajuk Makcik Makcik Pertanu. Okay, boleh semua? Jadi, ma'asubakan min hasanati wa segala yang berdata pada Allah dan yang buruk daripada kami sendiri. Ah, uh, baca doa Makcik. Makcik baca. Ustaz Fawaz lah baca. A'udzubillah الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالايمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا، اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين اوكي semua terima kasih bateri pun dah habis Bye. Terima kasih makcik. Subita, Assalamualaikum. Terima kasih semua. Okay. Salam. Okay. Makcik dah keluar. So makcik dah sudah. Uh, saya punya bateri pun dah nak habis. Korang ni cepat turun. Turun. Tu, turunkan viewer dulu. Nanti korang nak saya live dengan siapa pula? Asyik nak live dengan siapa pula? Live dengan siapa pula? Dan sorry eh, semua makcik tak makcik tak belanja pula Taranum hari ni. Ha nanggali eh. Kali kita kita suruh kita dengar pula makcik Taranum. Okay bye. Assalamualaikum.